Dr. Mazli Malik hari ini mengumumkan letak jawatan Menteri Pendidikan berkuat kuasa esok. Beliau menyebut tiga isu yang menimbulkan banyak krisis kepada kepimpinan antara sebab letak jawatan, iaitu pengajaran jawi di sekolah jenis kebangsaan, pembekalan kemudahan internet di sekolah dan program sarapan percuma. Dr. Mahathir Mohamad dalam satu kenyataan berkata pengganti Mazli akan diumumkan sedikit masa lagi. Kumpulan Pendidikan Cina dan Tamil menyerahkan memorandum kepada Kementerian Pendidikan menolak pembelajaran tulisan jawi di sekolah jenis kebangsaan. Dong Jiaozong bersama Yayasan Tamil sekali lagi menggesa kementerian menimbang pandangan masyarakat mengenai tiga halaman pembelajaran jawi dalam buku teks Bahasa Melayu untuk murid tahun 4. Orang ramai masih ingkar larangan merokok di tempat makan yang mula berkuat kuasa semalam. Larangan itu sepatutnya dikuat kuasakan pada 1 Januari tahun lalu tetapi ditangguhkan bagi tujuan mendidik orang ramai dan peniaga. Semalam, sekurang-kurangnya 160 kompaun dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan kepada pesalah perokok di tempat makan di seluruh negara.